Okey, hai pelajar-pelajar. Hari ini kita akan sambung dengan soalan MRSM, soalan nombor 2. Dalam setiap ayat di bawah, terdapat satu kesalahan ejaan. Betulkan kesalahan tersebut pada ruangan jawapan disediakan dan anda tidak perlu menyalin ayat itu semula. Okey, soalan pertama. Kontraktor yang telah dilantik oleh Majlis Perbandaran MUAH sedang memulakan kerja-kerja mengindahkan lanskap pusat rekreasi itu. Saya rasa ini soalan yang direct question lah. If you know then you know. Kalau kamu tahu tak tahu, tak tahu maksudnya tak tahu. Jadi apakah jawapan untuk soalan nombor 1? Jadi perkataan yang salah ialah apa? Landscape. Apa dia landscape? Macam mencarut pula. Okay, landscape. Dalam bahasa English landscape. Okay, landscape. Betul tak? Dalam bahasa English adalah landscape kan? How to spell scape lah? Landscape. C-A-P-E is it landscape? Bahasa English landscape. Ini adalah landscape. Landscape lah. Landscape. Lebih tepat. Okay, jawapan yang betul ialah L-A-N-D-S-K-A-P. Perkataan ini daripada bahasa English. Selalunya bahasa English ke bahasa Melayu lah. Ada banyak perkataan bahasa English ke bahasa Melayu. Mereka cuba sedaya upaya, bahasa Melayu selalunya cuba sedaya upaya untuk mengikuti apa tu bunyi dia mesti ikut sebanyak yang boleh kepada bahasa English. As much as possible when English to Malay word, but it's still the Malay word, but they will try to use it as much as possible that it sounds the same. Contohnya apa? Contohnya dalam bahasa Melayu, bahasa English adalah perception. Bahasa Melayu dia tukar kepada perpepsi. Kemudian ada apa lagi? Contohnya polis kan. Polis tukar ke bahasa Melayu polis. Jadi kita akan baca nama dia sama. Polis, polis. Apa lagi? Okey, contohnya information. Kalau kita tukar ke bahasa Melayu adalah informasi. Yalah. Bas. Bas. Bas, bas, B-A-S. Bas, bag pun sama kan? Bag. Restoran. Air. Rasa Melayu ialah restoran. Betul? Air. Air melon. Okay, satu ialah air. Air to Malay is udara. Asal apple. It's water. Water is air. Apple dan yeah, apple dan sebagainya. Ada banyak lagi lah. Jadi dia kan berhati-hati lah. Kalau kita baca ini betul mah contractor. Dalam bahasa Inggeris pun contractor. So is the same sound contractor. Contractor. Ini salah. Landscape. So you will feel the difference ah. Okay, soalan number 2. Aisni tidak dapat hadir ke sekolah pada hari ini kerana dia menghidapi demam selsema. Oh, jadi selsema kali kita sudah buat tukar kepada apa? SE. Selsema. Tapi sebenarnya kita cakap baca salah kan. Sepatutnya apa yang kita patut cakap adalah selesema. Bukan demam selesema. Demam selesema. Jadi kita banyak kali sudah cakap salah. Okay. Flu. I got flu. Saya ada selesema. Bukan selesema. Selesema. Okay. Number 3. Penggunaan. Apa ni saya belum baca pun. Penggunaan yang prihatin tidak akan menghadapi masalah untuk menentukan ketulinan sesuatu produk yang terdapat di pasaran. Apa yang salah? Ya, betul. Ketulinan adalah salah. Sepatutnya tukar berapa? Ketulinan. Sama lah ketulinan, tapi ini adalah kesalahan ejaan. Bahasa English adalah pure. Not doesn't really relate lah. It's using other word already. Pure.
Gabungkan ayat-ayat tunggal di bawah supaya menjadi satu ayat majmuk. Majmuk ah, plural. Saya tak tahu saya boleh tulis lah macam ni ke tidak. Maksudnya banyak lah. Majmuk maksudnya banyak. Okey, gabungkan ayat-ayat di bawah supaya menjadi satu ayat majmuk. Saya menyanyi lagu Melayu asli, saya menari. Jadi perkataan yang betul ialah sambil. Ini ialah soalan tahun 6. Sama yang saya ingat saja satu buku tahun 6 ada je soalan macam ni. Saya menyanyi lagu Melayu asli sambil menari. Saya menyanyi lagu Melayu asli sambil bukan dan sambil menari, bukan dan menari, sambil. Okay, soalan tahun 6. Husairi membeli kereta baharu. Kereta baharu itu berwarna biru laut. Yang betul. Husairi membeli kereta baharu yang berwarna biru laut. Okay. Okey, nombor 3, Mak Tima menasik teresak-esak kerana merindui anaknya. Betul, okey. Mak Tima menangis teresak-esak kerana merindui anaknya. Boleh. Okey. Amirul berbadan tudus, abangnya berbadan gemuk. Ya, yeah, betul. Sekarang baru kita guna manakala. Amirul berbadan kurus, manakala but, but his brother is fat, manakala abangnya berbadan gemuk. Okay. Seterusnya, nombor 5, Encik Rajin memaklumkan majikannya, boss ah, majikan is boss ah. Selalunya orang Melayu tak patutnya guna boss tau, sebab boss ialah perkataan, sepatutnya kena guna perkataan majikan. Encik Rajin memaklumkan majikannya, Encik Rajin pergi ke Pulau Pinang, Encik Rajin menghadiri khusus keusahawanan. Jadi apanya, sepatutnya kena guna bahawa, bahawa dan apa, dan untuk. Encik Razim memaklumkan majikannya bahawa dia akan pergi ke Pulau Pinang untuk menghadiri kursus keusahawanan. Apa? Ni jaga akan okey ke? Tak, bahawa, bahawa. Encik Razim memaklumkan majikannya bahawa dia pergi ke Pulau Pinang untuk menghadiri kursus keewangan. Okey, kursus keewangan. Apa maksud kursus keewangan? Kursus keusahawanan. Okey. Keusahawanan. Okey, kursus keusahawanan. Apa maksud kursus keusahawanan? Keusahawanan. Okey, keusahawanan maksudnya dari perkataan usaha ah. Entrepreneur. Entrepreneurship ah, maksudnya macam business lah ha. Join a business course. Entrepreneurship course, okay? Khusus keusahawanan. Okay, kita teruskan. Lihat gambar di bawah dan teliti. Kemudian tulis satu peribahasa yang sesuai dengan gambar tersebut. Ada kereta dengan arah. Apakah peribahasa yang sesuai? Okay, ini ialah apa? Jauh berjalan luas pemandangan. Pemandangan, okay? Jauh berjalan luas pemandangan.
jauh berjalan, luas pemandangan. Oh, ini. Ini ialah apa? Oh, ini saya tahu, ini saya tahu. Kamu tahu tak apa jawapannya? Jadi jawapan dia ialah apa? Saya cakap ah. Bagai apa? Bagai tikus apa? Bagai tikus membaiki labu. Okay. Maksudnya tikus tu nak baiki labu. Tapi semakin baiki semakin teruk. Ye zuo ye chan. Oh. 就是他 这个是他的屋子，那是他要弄好他屋子。 越弄越惨啊，很像嘛 bagai tikus membaiki labu， 叫你帮我做东西，越弄越惨啊 bagai tikus membaiki labu， contohnya macam kerajaan kan， suruh dia selesaikan masalah covid， tapi bagai tikus membaiki labu， semakin lama SOP MCO case semakin meningkat， semakin buat ye tuo。 做那个 SOP 就越那个 case 越伤害 ya. Jadi saya rasa mereka bagai tikus membaiki labu. Hai, semakin kerja semakin teruk keadaan. Okey lah, jadi saya ajar sampai sini lah. Saya jumpa kamu minggu depan. Okey, bye bye.